Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat semua anak-anak kesayangan cikgu. Apa khabar semua? Cikgu doakan semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Dan terima kasih kerana terus bersama dengan saya Cikgu Fafau untuk kelas pembelajaran pendidikan seni visual tingkatan 1. Jadi sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, jangan lupa like, subscribe dan tekan butang loceng untuk menerima notifikasi video-video terkini dari Cikgu Fafau Channel. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih kerana terus bersama saya untuk pembelajaran pada hari ini. Dan untuk makluman semua, untuk minggu ini kita akan teruskan PDPR kita dengan kesinambungan tajuk yang lepas iaitu Perkembangan Seni Visual di Malaysia. Jadi kalau PDPR sebelum ini kita telah mempelajari tentang sejarah dan perkembangan dan pelajar-pelajar telah mengenali secara umumnya tokoh-tokoh seni -tokoh visual di Malaysia dan untuk pada pada minggu ini kita akan mempelajari subtopik tokoh-tokoh seni halus di Malaysia. Jadi anda sudah bersedia? Jom kita lihat. Baik uh, sebelum kita mulakan uh, pembelajaran kita, eloklah rasanya kita uh, mengetahui objektif pembelajaran kita pada hari ini supaya kita keep on track, okay? Uh, supaya kita tahu apa objektif yang kita akan belajar pada hari ini. Jadi objektif yang pertama ialah pada akhir pembelajaran, okay, murid-murid semua akan dapat, okay, mengenali 8 orang tokoh seni halus, okay, sebelum merdeka dan pasca merdeka. Okay, jadi hari ini awak akan belajar lapan orang tokoh seni halus, ya, dan seterusnya uh, objektif yang kedua ialah mengetahui karya-karya seni halus lapan orang tokoh tersebut. Baik, uh, kalau anda semua sudah bersedia, jom kita kenali satu persatu tokoh-tokoh uh, seni halus di Malaysia. Jadi, uh, saya telah maklumkan sebentar tadi bahawa untuk hari ini kita akan belajar uh, 8 orang tokoh seni halus di Malaysia. Jadi, kita mulakan dengan tokoh yang pertama. Jadi, tokoh yang pertama ini nama diberi ialah Abdullah Arif. Uh, beliau telah dilahirkan pada tahun 1905 di Pulau Pinang. Uh, merupakan uh, pelukis didikan uh, sendiri atau self-taught artist aliran impressionism. Dan beliau juga aa, pernah menjadi aa, guru seni kepada kumpulan expatriat Eropah. Jadi, mungkin ada yang tertanya-tanya apa yang dia maksudkan dengan expatriat. Okey, expatriat Eropah ni ialah golongan-golongan dari Eropah yang datang ke aa, tanah Melayu ketika itu aa, yang bekerja dalam bidang aa, profesional. Okey, itu yang dimaksudkan dengan expatriat Eropah. Dan juga, beliau juga pernah menjadi guru kepada Penang Impressionist ...society juga di Pulau Pinang. Jadi, uh, karyanya lebih uh, ke arah Eropah. Okay? Uh, lebih ke Eropahan uh, dari segi komposisinya, uh, pendekatannya dan juga karyanya lebih terperinci. Jadi, sekarang ni kita lihat contoh-contoh uh, ataupun hasil karya yang telah beliau hasilkan. Ini yang pertama yang bertajuk Bumi Yang Bahagia... Lombong biji Malaya yang dihasilkan oleh beliau pada tahun 1960. Okey, untuk karya ini beliau telah menggunakan uh, cat air okay, sebagai media. Okey, yang kedua, uh, ini adalah hasil beliau yang kedua uh, yang bertajuk Coconut Plantation yang telah dihasilkan pada tahun 1950 uh, juga menggunakan uh, media cat air. Okey, ini untuk Abdullah Arif. Seterusnya kita lihat kepada tokoh kita yang kedua. Okay, tokoh kita yang kedua ini diberi nama Chua Tian Teng. Okey, Chua Tian Teng ini dilahirkan pada tahun 1912 di negara China. Dan aa, beliau merupakan pelopor kepada catan batik. Okey, dan untuk makluman semua, catan batik yang telah dihasilkan oleh beliau aa, merupakan satu medium pengucapan seni okay, yang baharu dan unik di persada seni antarabangsa ketika itu. Uh, berikut merupakan karya beliau. Okay, ini yang pertama yang bertajuk Mother and Child yang telah dihasilkan oleh beliau pada tahun 1991. Uh, yang kedua ialah Tell You a Secret. Okey, uh, yang telah dihasilkan pada tahun 1989 dan kedua-kedua karya ini telah menggunakan uh, medium ataupun uh, catan batik. Okey, ini Chua Tien Teng. dan seterusnya kita lihat tokoh kita yang ketiga. Okey, tokoh kita yang ketiga namanya ialah Mohamed Husin Enas. Okey, uh, Mohamed Husin Enas ni telah dilahirkan pada tahun 1924 di uh, negara Indonesia dan uh, merupakan uh, pelukis aliran realism dan khusus dalam seni potret. Jadi kepakaran beliau ialah lukisan-lukisan ataupun lakaran-lakaran potret. Uh, beliau pernah mengasaskan uh, APS ataupun uh, lebih dikenali sebagai Angkatan Pelukis Semenanjung pada tahun 1956. Dan uh, Muhammad Husin Enas ni uh, pernah okey atau pernah dianugerahkan uh, gelaran pelukis potret diraja oleh Sultan Selangor. Uh, pada bulan Mac uh, 1990. Okey, jom kita lihat karya-karya yang telah dihasilkan oleh beliau. Okey, yang pertama karya yang bertajuk Self Portrait. Okey, yang telah dihasilkan oleh beliau pada tahun 1954. Okey, ini karya ini beliau menggunakan media pastel. Okey. Seterusnya yang kedua, karya yang bertajuk Pengantin Perempuan Iban. Okey, karya ini telah dihasilkan pada tahun 1963. ...dan menggunakan media cat minyak. Okey, seterusnya kita pergi kepada tokoh kita... ...yang bernama Anthony Lau. Jadi, Anthony Lau ni aa, macam mana pula kan? Okey, kita kenali dulu. Okey, Anthony Lau ni dilahirkan pada tahun 1933 di Johor... ...dan merupakan bekas pensyarah specialist teachers... Okay, ...Training Institute di Kuala Lumpur. Okey, uh, beliau menggunakan uh, dalam uh, hasil karya beliau... Okey, beliau menggunakan bahan-bahan seperti besi, logam dan kayu. Dan Anthony Lau ni sebenarnya ialah pakar ni, ialah dalam bidang arca. Uh, beliau meminati tema figuratif dan juga representasi. Dan uh, melihat kepada karya-karya beliau, uh, yang pertama ini dengan tajuk rimba. Okey, menggunakan medium besi. Okey, bahan besi. Okey, uh, projek ataupun karya rimba ini telah dihasilkan pada tahun 1967 67. Okey. Yang kedua, uh, beliau telah uh, beliau juga telah menghasilkan karya yang bertajuk Ayam Jantan yang telah dihasilkan pada tahun 1963. Okey, untuk karya Ayam Jantan ni beliau telah menggunakan bahan-bahan daripada uh, juga daripada besi. Okey, inilah sedikit sebanyak tentang Anthony Lau dan kita terus ke tokoh kita yang seterusnya uh, Reza Piadasa. Jadi Reza Pia ni dilahirkan pada tahun 1939 di Pahang. Okey. Uh, merupakan pelukis aliran konstruktivisme uh, dan minimalis. Okey. Uh, pelukis juga sebagai pengkritik seni. Okey, beliau menghasilkan karya-karya yang terkenal antaranya ialah Entry Points dan juga The Haji The Haji Family. Okey dan akhir sekali uh, antara pameran-pameran penting yang telah dilaksanakan ataupun yang telah diadakan oleh beliau ialah seperti New Sin pada tahun 1969, uh, eksperimentasi uh, telah uh, di apa dibuat pada tahun 1970, uh, dokumentasi uh, pada tahun 1972 dan Toward a Mystical Reality pada tahun 1974. Jadi, ini merupakan karya beliau. Ini yang pertama, The uh, Haji Family pada tahun 1990. Uh, beliau menggunakan bahan-bahan uh, campuran untuk menghasilkan karya ini. Yang kedua ialah uh, karya yang bertajuk Entry Points uh, yang telah dihasilkan pada tahun 1978. Okay, untuk karya ini, beliau juga menggunakan media campuran. Okey. Seterusnya kita lihat kepada tokoh kita yang bernama Ibrahim Hussein Jadi siapa Ibrahim Hussein? Kita lihat uh, Ibrahim Hussein ni dilahirkan pada tahun 1939 di negeri Kedah okay, uh, Karya awal beliau ni merupakan ataupun bertemakan uh, figura realistik okay, Menerusi karya seperti My Father and the Astronaut Okey pada tahun 1969 ha ayah saya dan juga angkasawan okey ha, dia punya orang kata apa imajinasi tu okey ha, pada tahun 1969 dan juga pengaruh aliran expressionism abstract okey ha, melerusi karya siri dance of life okey yang telah dihasilkan pada tahun 1982 okey Uh, untuk makluman juga, Ibrahim Hussein ni juga mempelopori uh, teknik printage. Okay, uh, teknik printage ni apa? Okay, uh, merupakan teknik yang menggabungkan antara cetakan, percetakan dengan collage. Okay, uh, jadi gabungan cetakan dan juga collage ini okay, dipanggil sebagai teknik printage. Okay, kita lihat uh, karya beliau yang pertama ialah Uh, My Father and the Astronaut yang telah dihasilkan pada tahun 1969. Okey untuk karya ini beliau telah menggunakan uh, media bahan campuran. Okey dan pada tahun 1968 beliau telah menghasilkan karya yang uh, bertajuk Paul. Okey uh, tajuk Paul ini karya Paul ini beliau menggunakan uh, media cat akrilik. Okey dan juga printage. Okey, gabungan cetakan dan juga kolaj tadi uh, di atas helaian uh, canvas. Okey, uh, ini merupakan sedikit sebanyak tentang Ibrahim Husin. Seterusnya kita lihat uh, tokoh kita iaitu Zulkifli Yusuf. Okey, Zulkifli Yusuf ni telah dilahirkan pada tahun 1962 di negeri Kedah dan beliau merupakan pengarca eh, Pengarca, pengarca ataupun pembuat arca uh, prolifik dengan tema politik dan kemasyarakatan okey contohnya seperti The Power 2 okey yang telah dihasilkan pada tahun 1991 uh, menariknya Zulkifli Yusof ni telah memenangi banyak anugerah okey uh, banyak uh, telah mencapai banyak kecemerlanganlah eh, memenangi memenangi anugerah seperti uh, hadiah utama bakat muda sezaman pada tahun 1988 dan juga telah menerima anugerah akademik negara pada tahun 2007 bagi kategori anugerah seni dan kreativiti. Okey, ini merupakan karya yang telah dihasilkan oleh Zulkifli Yusof. Okey, ini yang pertama, uh, karya yang bernama Bunga Raya yang telah dihasilkan pada tahun 2010. Ha, tak lama pun. Okey, ha, baru je. Okey, ha, dalam uh, 10 tahun yang lepas. Dek okay, untuk karya ini beliau menggunakan teknik gurisan asid. Okey dan dakwat uh, cetak atas besi. Okey, uh, ini karya beliau Bunga Raya dan seterusnya ialah uh, ini yang saya cakap tadi uh, yang apa menggunakan tema politik dan kemasyarakatan. Okey, iaitu karya yang bertajuk The Power to. Okey, yang telah dihasilkan pada tahun 1991. Uh, untuk karya ini beliau telah menggunakan media campuran okey uh, untuk membina uh, arca tersebut okey seterusnya Juhari Said okey uh, Juhari Said jadi apa pula okey uh, dilahirkan di mana okey maklumat dia apa yang telah dia telah dihasilkan jom kita lihat Okey, Juhari Said ni telah dilahirkan pada tahun 1961 di negeri Perak. Uh, di Perak yuk. Okey, uh, okay. di Perak. Uh, merupakan pelukis cetak prolifik okay. dalam uh, teknik cetakan kayu, lino dan juga gurisan asid. Okey, dengan pelbagai gaya seperti ekspresionism dan juga surrealism. Okey. Uh, antara karya yang terkenal okay, uh, Yang karya yang Orang kata popular lah, eh, okay, uh, Top yang telah dihasilkan oleh Juhari Said ini Ialah Baju Kurung dan Secawan Kopi ha, Tajuk Jadi kadang-kadang bila pemilihan tajuk ni Tajuk-tajuk uh, yang unik ni Sebenarnya menarik perhatian Penggemar-penggemar uh, Ataupun orang-orang sekeliling okay, Kalau awak tengok tajuk-tajuk dia okay, Baju Kurung dan Secawan Kopi okay, Dan Katak Nak Jadi Lembu Okey, ha, jom kita tengok karya dia. Okey. sebelum itu, beliau juga pernah menerima beasiswa daripada Japan Foundation. Okey, untuk mempelajari cetakan kayu tradisional. Okey. macam berminat ya eh, ha, nak tengok karya-karya ni -karya baju kurung dan secawan kopi dan juga katak nak jadi lembu okey jom kita tengok Okey, ini karya beliau yang pertama, baju kurung dan secawan kopi yang telah dihasilkan pada tahun 1991. Ini menggunakan teknik cetakan lino. Okey, seterusnya, ini katak nak jadi lembu uh, dua. Okey, uh, yang telah dihasilkan pada tahun 1999. Okey, untuk karya ini beliau telah menggunakan cetakan potongan kayu. Okey, inilah antara hasil-hasil karya Juhari Said. Jadi, itulah yang telah kita pelajari 8 orang tokoh. Okey, kita dah mengenali 8 orang tokoh seni halus di Malaysia. Dan juga kita telah mengetahui contoh-contoh okay, ataupun hasil karya 8 orang tokoh tersebut. Jadi, untuk hari ini, itu sahaja pembelajaran kita. Setakat itu sahaja. Jadi untuk uh, minggu hadapan, insyaAllah kita akan mempelajari tentang pertumbuhan dan juga persatuan serta institusi seni untuk seni halus. Jadi sebelum kita akhiri pembelajaran kita pada hari ini, seperti biasa jangan lupa like, subscribe dan juga tekan butang loceng yang telah disediakan untuk menerima notifikasi-notifikasi terkini dan video-video terkini dari Cikgu Fafau Channel. Dengan itu sekian terima kasih dan jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.